Assalamualaikum. Kembali lagi ke dapur Ibu Rita. Hari ini Ibu nak masak ketam lemak cili api. Hari ini ketam ni Ibu nak masak dengan pucuk ubi. Pucuk ubi ni dah rebus, dah perah air. Okey. Bahan-bahan dia. Kat sini ada 5 ke 4 ulas bawang kecil. Bawang putih ada 3 ulas. 1 inci halia dan 1 inci ubi hidup dan cili api sedikit sebab kita nak masak lemak cili api. Okay, bahan-bahan kat sini ada daun limau, ada lengkuas, ada daun kunyit dan serai. Okay, bahan-bahan ni kita blend dulu Okay, ini bahan kita utama ketam masak lemak cili api pucuk ubi. Okay, jom kita masak. Alhamdulillah, lemak cili api ketam pucuk ubi kita dah siap. Sedapnya, jangan lupa mencuba tau. Dan jangan lupa like, subscribe, share. Okay, thank you. Thank you for watching.